sesungguhnya telah kami tinggalkan suatu tanda yang nyata bagi orang-orang yang mengerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa washabbi ajmain. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang berada di hadapan Kaca TV yang berada di atas talian, di Facebook. Saya doakan bersama dengan Ustaz Cermizi. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Alhamdulillah kita doakan Ustaz. Sama-sama ya? kita berdoa kesejahteraan, keimanan kita dipancar, diterangi dengan cahaya okay. kalam daripada daripada Allah SWT dalam Usaha kita meneruskan perjuangan dalam kita mendalami surah al-ankabut surah yang ke-29 semalam usah kita sudah mendalami bahagian yang pertama sebanyak 25 ayat dan pada hari ini kita nak menyambung eh, seperti mana semalam kita melihat dengan uh, bacaan dengan kisah yang ada ia adalah satu surah yang amat menyayat hati sebenarnya hmm. memberi hiburan kepada khabbab memberi hiburan kepada uh, sa'ad bin abi waqas memberi hiburan kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa perjuangan ini perlu diteruskan Walaupun ada kepayahan bagi orang yang beriman tahu kepayahan ujian ini adalah untuk membersihkan diri agar bila sampai di akhirat nanti terus diberi rahmat oleh Allah insya-Allah untuk ke syurga Allah Taala. Maka pada hari ini insya-Allah tuan-tuan yang berada di rumah boleh mengambil mushaf yang belum lagi uh, mengambil ataupun uh, di telefon bimbit bagi yang perlu muat turun ya smart Quran untuk sama-sama kita kita perhatikan sama-sama kandungan yang ada di dalam di dalam al-Quran dan kita nak memulakan usas pada hari ini dengan bacaan daripada surah al-Fatihah sebagai umul Quran kita bersama insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Alhamdulillah kita membaca daripada surah Al-Fatihah sebagai uh, as-sabul mathani tujuh ayat yang berulang-ulang untuk kita ingat Ustaz ya. Allah ingatkan kepada kita bahawa sebenarnya hidayah yang Allah ingin berikan kepada kita ini untuk menjejaki kepada jalan orang yang diberi nikmat. Ya, siratal ladina an alaihim. Dan apakah nikmat itu? Nikmat itu yang paling besar di dunia ini namanya iman Ustaz ya. Iman dan Islam dan di kalangan siapa? Ya, diterangkan dalam Al-Quran di kalangan Nabi, di kalangan orang-orang yang membenarkan, sediq, orang-orang yang syahid dan yang keempatnya orang salih. Dan empat kumpulan inilah yang berada di atas jalan yang sama sejak daripada zaman Nabi Adam hinggalah ke hujung usia dunia ini agar nanti nikmat itu disempurnakan apabila tuan-tuan yang berada di rumah, adik-adik yang bersungguh berpuasa hari ini ya sambil belajar online katanya banyak kelas usahanya, kena juga ikut kelas teruskan perjuangan kerana orang-orang terdahulu mereka berjuang lagi mantap ya lagi perit sebagaimana yang kita ikuti semalam Habab apabila beliau menunjukkan berborak dengan Saidina Omar birat-birat di belakangnya itu selepas berpuluh tahun ya ustaz ya pasal Habab ini dia hidup sekitar 60 70 tahun lebih ya jadi dia sempat bersama dengan Omar selepas kepergian Nabi SAW ditunjukkan birat-birat di bahagian belakangnya. Kerana apa? Kerana pernah diletakkan di atas bara api, darah keluar dan keluar apa? Lemak dia memadamkan api. Subhanallah. Ini adalah perjuangan orang-orang terdahulu. Manfaatnya adalah untuk kita pada kali ini pada tahun 2020 ini tapi kita tidak boleh berhenti di sini kita perlu terus berjuang dan hiburan Allah berikan ya dengan mem membawakan kisah Nabi Nuh, kisah Nabi Ibrahim dan pada hari ini mari kita tengok sedikit apakah yang kita akan belajar. Kita akan lihat sinopsis bagi ayat daripada uh, 26 hingga 40 ini Allah membawakan kisah Nabi Lut. Ya, cabaran Nabi Lut bersama dengan kaumnya pada ayat 26 hingga 35 kemudian Allah membawakan secara ringkas kisah Nabi Shu'aib dengan masalah ekonomi pada waktu itu orang suka menipu kisah Nabi Hud dan Saleh dan juga ujian kepada Nabi Musa bertemu dengan Qarun bertemu dengan Haman bertemu dengan Firaun ya yang kita akan tengok pada ayat 39 hingga 40 memulakan majlis kita pada hari ini ustaz mari kita mulakan dengan ayat 26 hingga 30 pada halaman yang ke 399. Baik, terima kasih Ustaz Fazrul, penonton-penonton muslimin dan muslimat. Sama-sama kita masuk pada bahagian yang seterusnya surah Al-Ankabut pada ayat yang ke 26 hingga ke 30. Insya-Allah kita baca daripada ayat yang ke 26 hingga 30. ...daripada surah Al-Ankabu... muka surat 399. Sama-sama kita bersama dengan Al-Quran... ...mus'haf masing-masing... ...untuk sama-sama kita... Uh, ...membaca dan bertadabur insyaAllah. InsyaAllah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim... بسم الله الرحمن الرحيم فامن له لوط وقال اني مهاجر الى ربي انه هو العزيز الحكيم ووهبنا له اسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوه والكتاب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا إلا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. صدق الله العظيم. Surahullahul Azim daripada ayat 26 hingga 30 sebentar tadi Allah menghiburkan Nabi, menghiburkan para sahabat, menghiburkan kita pada tahun ini tuan-tuan Dengan ujian yang melanda Allah dah beritahu awal-awal pada ayat yang kedua usahnya Bahawa adakah orang yang mengaku beriman akan ditinggalkan begitu sahaja Jawapannya sudah tentu tidak padahal Allah akan sentiasa yuftanun sentiasa menguji memberi fitnah kepada kepada kita dan apakah maksud fitnah tersebut? Maksudnya Allah kalau katakan proses emas dibakar, dididihkan sehingga 2969.70 darjah Celsius, 2970 untuk apa? Untuk membuang kotoran agarnya menjadi emas tulen. Ha, ya Ustaz ni ya, bercakap tentang emas tulen ni, emas tulen memang mahal lah berbanding dengan dia bercampur katakan 666 ke. Ya, kalau 999 itu dia memang amat-amat Asli, ya. Jadi di sini Allah nak membersihkan dalam hati kita agar hati ini betul-betul salim sehinggakan boleh bertemu dengan Allah tidak perlu lagi dibersihkan di satu tempat namanya Azab Neraka di akhirat nanti. Cuma kita ada dua pilihan sama ada kita ingin dibersihkan di sini ataupun di sana. Bagi orang beriman dia tahu bahawa dia nak bersih di sini, ya. Tetapi kalau orang-orang munafik di dalam ayat surah Al Ankabut semalam kita berbincang mereka tidak mahu susah tidak mahu susah. Kalau boleh semuanya nak comfort, nak selesa, susah sikit pun saya tak suka. Jadi mereka tidak mahu bersusah di sini, akhirnya mereka akan bersusah-susah di di sana. Maka Allah membawakan hiburan ataupun peringatan kepada sahabat pada Nabi kepada kita tentang kisah Nabi Lot, ya. Kisah Nabi Lot sebentar tadi, Nabi Lot ini beriman kepada Nabi Ibrahim. Sebelum ini Nabi Ibrahim, ya. Lut adalah anak saudaranya jadi dia beriman waqala inni muhajirun ila rabbi nabi ibrahim berkata apa aku akan berhijrah kepada tuhanku kerana beliau ingin pergi berdakwah ke tempat lain hmm. ya innahu huwal azizul hakim sesungguhnya dialah yang maha perkasa maha bijaksana pada ayat 26 Maksudnya Nabi Ibrahim yakin Allah ini perkasa boleh menangkan sesiapa yang Allah nak menangkan dan Allah ini bertindak pada hikmah yang amat tinggi. Jadi bila Nabi Ibrahim dibakar dalam api, dia yakin bahawa Allah boleh menangkan saya, boleh uruskan saya, pasal saya berada, berada bersama Allah. Ha, itu cara berfikir Nabi Ibrahim dan itulah cara berfikir kita yang beriman pada Nabi Ibrahim bahawa Allah. Al Aziz boleh memenangkan kita syaratnya apa syaratnya kita mesti berjuang atas iman itulah yang berlaku kepada Khabbab bila dibakar bila berada di atas bara bila mengingat melihat pada ayat ini makin kuat dan teruskan perjuangan dan tahu bahawa pada masanya maka kemenangan bagi Islam pada zaman dahulu dan ia akan berlaku lagi pada pada waktu yang akan datang selepas ini tuan-tuan maka dalam ayat yang ke-27 Allah menyatakan wa wahabna lahu ishaq Allah memberikan ya kepada uh, Nabi Ibrahim ini Ishaq dan Yaqub lalu kami jadikan kenabian serta kitab kepada keturunannya dan kami berikan padanya balasannya di dunia sesungguhnya di akhirat termasuk orang yang soleh perkataan soleh ini sebenarnya telah kita lihat sebelum ini ya apabila orang-orang uh, sahabat ya bila sahabat uh, di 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 uh, di seksa pada ayat yang ke-9 Allah memberi hiburan menyatakan apa ayat 9 yang semalam kita tengok wallazina amanu wa solihat lanudkhilannahum fi solihin akan dimasukkan bersama dengan orang-orang soleh. Di dunia ini tuan-tuan, kita dapat isteri solehah, dapat suami soleh, dapat anak soleh, dapat kawan soleh, itulah syurga di dunia ini. Aa, dan di akhirat nanti apatah lagi usahanya kalau kita dapat bersama dengan Nabi Nuh, dengan Nabi Ibrahim, dengan Nabi Lut. Ya, semua Nabi-Nabi ini adalah pejuang. Aa, kalau zaman sekarang orang tengok filem Avengers. Ya, mm -hmm. Itu adalah satu perkara yang boleh kita jadikan sebagai semangat terus berjuang dalam kapasiti masing-masing. Dan bercakaplah pada ayat 28 ini, Lut menyatakan pada kaumnya, ini masalah yang berlaku oleh kaumnya iaitu dia buat satu perkara keji yang tidak pernah dibuat oleh orang sebelum itu hmm. iaitu mendatangi lelaki homoseksual itu sebabnya perkara, perkara, uh, berkaitan homoseksual tentang LGBT ini memang jelas ditentang di dalam al-Quran kalau ada yang kata ustaznya bahawa ala kita ni memang dah keinginan nak buat macam mana kan kena ingat bahawa Allah tidak redha perkara tersebut dan uh, kita marah-marah ya tetapi dalam masa yang sama Allah memberi ruang kepada kita ya pada ada yang kata oh saya dah terlibat ya ada ruang sebenarnya hmm. untuk bertaubat hmm. Cara dia macam mana sebenarnya jawapannya esok ustaz ya hmm. tapi dia punya clue-nya apa yang tuan-tuan sedang buat sekarang ini dengan Quran tambah dengan solat dua perkara itu apa sahaja mungkar akan dapat diselesaikan insyaallah. Ya, ada orang kata saya berada dalam apa? Dalam sarang. ya ha, okay. macam dalam apa? Sarang laba-laba. Ha, itu surah inilah itu besok kita akan tengok insyaallah. Tapi idenya dia bergelut dalam kehidupan yang penuh kemungkaran, ada jawapan daripada Allah untuk kita sama-sama ikuti insyaallah. Jadi Ustaz sebenarnya mm -hmm. selain daripada fahishah uh, homoseksual tadi itu... mereka juga uh, apa? Uh, merompak. Ya. Yeah merompak, dia membunuh ataupun memotong, okey, menghadang orang dan mereka itu suka berbuat maksiat terang-terangan. Ya, dalam ayat yang ke-29 fi nadikumul munkar. Di tempat pertemuan kamu kemungkaran berlaku. Ha, jadi dia bukan buat sembunyi-sembunyi, sembunyi itu memang tak boleh dah. Tapi dia dah sampai terang-terangan, itu sebabnya pada zaman ini tuan-tuan, kalau ada kemungkaran terang-terangan, apatah lagi ...itu perkara yang perlu kita beri perhatian khuatir nanti. Azab Allah sampai, walaupun taklah sampai terbalik... ...macam kaum lud ini, tapi sebenarnya itu peringatan... ...yang perlu kita hayati. Sebabnya, apakah yang berlaku pada mereka... ...apa azab yang diberi kepada mereka... ...kita ikuti bacaan pada ayat 31 hingga 35. <coughs> Okey, terima kasih Zabwar Zerul. Sebagaimana yang disebut tadi... Uh, dunia ini adalah tempat uji-uji manusia. Ujian, ya betul. Hmm. Uh, sebagaimana kita uh, kalau kita tak nak ber, uh, di, beri ujian di atas dunia ini samalah seperti orang yang masuk hutan dia tak nak jumpa pokok, Ustaz. Oh. Ha? Masuk hutan tapi tak nak jumpa pokok. Tak Itulah tabiat dunia ini dia adalah sebenarnya ujian. Ya, supaya ya. mandi tadi, menzahirkan siapa yang benar-benar beriman dan siapakah yang benar-benar orang yang dusta. Ya. nak cari emas tu mesti kena diuji dahulu. Ya. Ya. Al-Ladhi khalaqal mawta wal hayat liya ayyukum ahsanu amala. Surah Al-Mulk yang kita baca, jadikan hidup ini, kematian ini sebagai untuk menguji kamu. Di antara kamu, siapakah yang lebih baik, dia punya amalannya. <coughs> InsyaAllah kita sambung. Uh, ayat yang seterusnya pada ayat 31 hingga ayat 35 surah al-ankabut sama-sama kita bersedia <tuh> a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إنا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين ولن سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون ولقد tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun sadaqallahu alazim surah alazim daripada ayat 31 35 itu khas bercerita tentang uh, dikaitkan balik kepada Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim masih ada ya Nabi Ibrahim ditemui oleh para malaikat ya membawa berita gembira berita kehali, kelahiran anak ya satu berita gembira tapi dalam masa yang sama membawa satu berita bahawa uh, mereka ingin muhliku nak menghancurkan hadhil qaryah ya yes, penduduk di kawasan kaum lut tersebut Ha jadi uh, satu berita gembira hmm. bil busra qalu inna muhliku ahli hadhil qaryah. Jadi maksudnya dalam keadaan kita menghadapi Covid-19 ini usah ya sebenarnya ada orang dapat berita gembira. Tapi dalam masa yang sama ada orang dapat berita kehancuran. Bergantung kepada apa? Bergantung kepada iman. Bergantung kepada kebaikan yang dibuat pasal Nabi uh, Ibrahim ni. Kalau kita tengok dalam surah lain surah Az Zariyat, Nabi Ibrahim ni buat baik. Tetamu datang malam-malam pun dia tetap jamu tetamu apa sebagainya. Rupanya buat baik ini, ia mengundang kepada terkabulnya doa dan apa-apa hajat yang kita inginkan lebih mudah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kaedah untuk kita mendapat busra, mendapat kabar gembira. Tetapi dalam masih sama, masa yang sama ini akan ada kehancuran di tempat lain. Kadang-kadang Ustaz -kadang ya, ada taman dekat sebelahnya hujan, sebelahnya tak hujan. Allah boleh buat begitu. Ya. Nak menceritakan bahawa Allah amat berkuasa kepada orang yang beriman dan kepada orang yang tidak tidak beriman. Jadi dalam ayat yang ke-32, Nabi Ibrahim dah dapat berita gembira. Tapi dia sayang kepada kaum yang dia seru. Ya. Bukan dia benci begitu saja. Dia tetap dia ajar, ajar, ajar. Tapi degil sangat. Dia kata kat sana ada lagi dalam Safatul Tafasir menyatakan ada 300 lagi orang beriman. Kalau ada 300, adakah kamu akan hancurkan? Kata malaikat tidak. Kalau ada seorang lagi, ha, itu yang seorang lagi itu namanya Lut. Kalau ada seorang lagi, tidak akan dihancurkan. Jadi maksudnya apa yang berlaku, para malaikat menyelamatkan Nabi Lut dan keluarganya kecuali isterinya. ha, pasal isterinya yang berkompromi kepada kumpulan LGBT tadi itu, akhirnya dia juga dihancurkan dalam peristiwa ini walamma pada ayat yang ke-33 ya dan ketika para utusan kami datang kepada Nabi Lut dia bersedih hati ha inilah ciri Nabi Lut ya dan itulah ciri yang kita ingin berlaku pada diri kita tuan-tuan dan -tuan, puan apabila bercakap tentang apa sesuatu ya berlaku contohnya tetamu ini dia takut nanti tetamunya pula kena kacau ya dia tak nak maksiat berlaku kemungkaran berlaku jadi dia bersedih hati istilahnya wada dia punya hati tu dayik dia sempit ya uh, tapi para malaikat ni menyatakan hmm. la takhaf wa la tahzan jangan sedih jangan bimbang ya inna munajjuk kamilah yang akan menyelamatkan kamu dan ahli keluargamu kecuali istrimu hmm. dah ulang beberapa kali dah ni kan. Nak ceritanya apa? Nak ceritanya bahawa dalam kehidupan kita ini kalau kita sentiasa berjuang. syaratnya berjuang. Dia tak boleh duduk hanya kita duduk kat rumah, kita tak kisah ahli keluarga kita dan kalau ada peluang keluar nanti kita tak kisah orang di luar. Khawatir nanti para malaikat pun tidak mau bantu kita usahanya. Tapi kalau kita kisah orang dalam rumah dan kita juga kisah orang luar rumah, maka Allah akan menghantar bantuan dan inilah perkara yang berlaku kepada kepada kaum Lut akhirnya diberikan apa istilahnya rijzan minas sama ayat 34. Rijzan ini adalah satu seksa tapi dalam bentuk indefinite ustaznya nakirah. Maksudnya bila orang cakap uh, kita akan duduk dekat PKP ini uh, sampai bila 12 Mei kan. 12 Mei je ke belum pasti. Ha dia bila belum pasti tu nakirah amat tersiksa ustaz adakah sampai bulan Julai ke bulan November ke lebih tersiksa berbanding kita kata sampai bulan Julai habis itu lebih menenangkan mm -hmm. jadi ini Allah beritahu rizqan minas sama kesesaan yang amat-amat besar tapi Allah tidak spesifik kan agar apa agar ...kita mengambil pelajaran, jangan rosakkan iman kita. Istilahnya, bimakanu yasukun pada ayat 34. Orang yang buat falsi, yang membuat dosa besar... ...sebenarnya dia mengundang kerosakan pada diri sendiri. Moga-moga kita ambil pelajaran dan kita nak melihat pula... ...pelajaran daripada kaum seterusnya. Maksudnya, tapi kita nak berhenti sebentar, uh, menyambung kembali... ...dalam Malaysia Quran Time, Musa'adah kita dalam malaysia quran time musaadah covid-19 Allah memujuk kepada Habab, memujuk kepada nabi sallallahu alaihi wasallam memujuk kepada kita dalam keadaan hujan bertimpa-timpa dan sudah pasti Allah akan beri lagi untuk membersihkan diri kita itulah tujuan ...apabila Allah memberikan ujian kepada kita dalam pakej masing-masing. Pakej habab adalah pakej berada di atas bara api. Pakej Sa'ad bin Abi Waqas apabila bertemu dengan ibunda yang disayangi... ...tetapi ibunya tidak mahu makan berhari-hari... ...dan sanggup untuk memanggil pakciknya untuk memberitahu... ...mengajar kepada Sa'ad bin Abi Waqas yang ingin beriman dan semua puan mari kita teruskan bacaan kita pada ayat 36 hingga 38 ya sebelum itu ustaz kalau ustaz ada tak apa-mana mana bahagian tajwid yang ustaz-ustaz nak kongsikan sebagai panduan kepada penonton di rumah yang berada di online untuk kita baiki beri perhatian okey uh, pada ayat yang kita baca pada uh, pembukaan tadi walaqad tarakna ha -ha. ayat ha, 30, betul. 35 35 ada sama juga daripada ayat yang 38 bawah tu Okey cuba hmm. tengok pada ada huruf ta wala tarakna huruf ha. dal mati bertemu dengan huruf ta ha macam mana baca ni okay. kalau kita perasan di atas ta tu ada tanda sabdu kat situ hmm. menandakan huruf dal itu dimasukkan ke dalam huruf ta hmm. secara total total eh? total dia hanya tinggal pada tulisan sahaja dal Adapun pada sebutan langsung tak disebut Dan dal dimasukkan kan? dalam ta semua oh bukan wala qanta ha. tadi ada yang baca walaqad uh, nak dal ataupun dia baca wala qad tarakna oh, tak, ada, tak pala, boleh. Pala, tak boleh ha, uh, uh, juga okay. pada ayat yang uh, 38 tu wa adam wa samud wa qad tabayyana ha, dia terus masuk ha, uh, dia panggil idgham mutajanisai hmm. Mutajani, hmm. dal itu dimasukkan ke dalam huruf ta secara oh, okay. Uh, total eh, uh, hanya tiga pada tulisan saja pada bacaan huruf dal itu dimasukkan ke dalam huruf Seterusnya. huruf ta tadi okey mm -hmm. <coughs> boleh kita sama Ustaz eh okay, baik kita sama balik pada bacaan ayat yang ke-36 hingga 38 a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الاخر ولا تعثوا في الارض مفسدين فكذبوه فاخذتهم الرجفه فاصبحوا في دارهم جاثمين وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان اعمالهم فصدهم عن السبيل فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ صدق الله العظيم. Surah Allahul Azim pada ayat 36 38 ini Allah meneruskan ustaznya kisah Nabi Syuaib kaumnya nama madian dan apakah isu yang ada pada kaum madian ini kalau dalam surah lain ada cerita tentang isu ekonomi mereka ni suka menipu dalam ekonomi ya yang itu perlu diberi perhatian oleh ahli bisnes kalau tuan-tuan buat berniaga online ke offline ya jangan menipu kerana apa Menipu itu hasil daripada apa? Yang pertama kerana tidak beribadah betul-betul menghambakan diri kepada Allah. Itu peringatan pertama Nabi Shu'aib kepada kaumnya dan juga kepada kita. Dan yang keduanya warjul yaumal akhir, tidak mengharapkan hari akhir, tidak melihat kepada hari akhir saya berbisnes ini sebenarnya saya dapat duit okey tetapi mestilah jujur mestilah tidak over promise tidak janji macam-macam bulan dan bintang yang dapatnya meja je ustaz kan <laughs> <laughs> jadi yang itu adalah uh, kriminal jenayah yang dibuat oleh orang-orang pada zaman Nabi Syuaib ha uh, digelar sebagai wala ta'sau fil ardi mufsidin jangan kamu melakukan kejahatan dan melakukan kerosakan di atas muka bumi kerosakan mereka ialah kerosakan dalam berbisnes mereka menipu dan Uh, curang dalam bisnes Banda itu. Ustak, kalau sekarang ni uh, apa bazar online kan. Ya yeah, betul. Maksudnya kena kalau letak uh, kuih tu kena betul-betul letak betul-betul. Faham-faham. Uh -huh. Pasal kadang-kadang right? letak gambar tu dia yeah. berkilau-kilau kan. Yeah. Dapat tu ya Allah yeah. <laughs> kan yeah. yang itu yeah. kena jaga-jaga ataupun kalau uh, macam hotel ke apa kan cara mm. ambil gambar tu nampak macam luas sampai tu ya Allah biliknya sempit kan. Mm. So perkara-perkara itu perlu diberi perhatian. Mudahnya Banda... bagi tahu luas berapa sebagainya. Maknanya orang yang makan kena bersyukur. Tapi orang yang menyediakan sebagai ketua ah, itu dia ya, berjujur jujur. jujur. Lah. ah masalah kuatir nanti ada yang kata kalau pergi uh, apa berkelana kan kata travel ah. bila tak dapat tu kata kita kena bersyukur apatah lagi kalau pergi ke umrah kan jawapan tapi tu tak tahan tu ah, jawapan ah. tu kan, kita kena bersabar kan surah al ankabut pula digunakan oh, hidup Allah. penuh dengan ujian tetapi dia tak beri perhatian kepada uh, kisah nabi nabi Shu'aib mengingatkan kaumnya jangan jangan berbuat kerosakan. Pada ayat 37, apa yang respon daripada kaumnya? Fakadzabu. Ya, mereka mendustakan mesej daripada Nabi Shu'aib, maka mereka itu diberikan azab. Ya, Ustaz. Jadi dalam hal ini Allah nak beritahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, memberitahu kepada Khabbab, ya, bahawa sebenarnya apa? Allah akan beri balasan kepada orang-orang yang yang me, men, apa mengganggu kepada orang-orang yang beriman. Sama ada cepat lambat itu perkara yang kita kena kena sabar kerana kita tahu itu adalah pembersihan daripada Allah. Diikuti dengan ayat 38, Ustaz baca tadi, ya, Wa'adum wa, wa Dalam satu ayat saja Ustaz, pendek ya. saja ya. Allah hmm. nak mengingatkan mereka ini adalah siapa? Dan juga kaum ad dan samud sesungguhnya telah nyata bagi kamu kehancuran daripada bekas tempat tinggal mereka syaitan telah menjadikan perbuatan mereka itu cantik ha ya syaitan ini ustaz dia kalau boleh dia nampakkan uh, makan bulan puasa ni sedap lebih sedap daripada bulan tak puasa ha oh, contohnya kan ataupun mengumpat itu lebih lebih sedap daripada makan kuih pada bulan Ramadan ha jadi dia nampakkan cantik-cantik tapi sebenarnya itu bukanlah kaedah yang perlu kita amalkan. Dan itu sebabnya kita nak meneruskan ustaz ya, ya pada contoh seterusnya. Allah bawakan perkara ini menghiburkan para sahabat bahawa ada cabaran dalam berjuang tetapi ada manis di hujung jalan. Jom ustaz. Okey, okay, eh, penonton-penonton yang dimulia lagi dikasih sekalian, untuk eh, bahagian terakhir bacaan hari ini, eh, kita akan baca daripada ayat eh, yang ke-39 hingga 40. Dua ayat saja, 39 dan 40 sama-sama kita hayati uh, makna dan terjemahan dia serta ayat-ayatnya mudah-mudahan kita beroleh uh, pengajaran dan mengguna insya-Allah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa qarun wa fir'aun wa hamanan wa laqad ja'ahum موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فَمِنْهُم مَّن أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُم مَّن أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُم مَّنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ ومنهم من خسفنا به الارض ومنهم من اغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون صدق الله العظيم Surah Al Azim ayat 39 hingga 40 ini menerangkan pula kisah Nabi Musa berhadapan dengan tiga ya, wakil Qarun ya sebenarnya Qarun ni anak murid sebenarnya tapi lepas tu dia rasa dunia lebih berharga jadi dia pun dia tidak mahu beriman yang keduanya pemimpin pada waktu itu ya politik politik pada waktu itu Firaun dan Wahaman Wahaman ini adalah penasihat kepada Firaun kira menteri-menteri di sekitar Firaun lah Ustaz ya jadi tiga kumpulan ini adalah cabaran dalam sesebuah negara dan kalau kita perasan kisah Nabi Musa ni tak ada satu surah pun nama Nabi Musa Ustaz ya. pasal cerita je ini bertebaran pasal memang ada Qarun Qarun ini lambang orang pandai lepas tu pandai pula ambil kesempatan ini di mana-mana saja dalam tahun 2020 ini ada saja orang yang mengambil berperanan seperti Qarun. Yang keduanya Firaun ini adalah pemimpin ya, pemimpin tetapi menindas dan Haman ini adalah advisor ya, penasihat. Jadi kalau katakan kita jadi penasihat bagi tuan-tuan sebagai apa penasihat syarikat ke penasihat bagi sesuatu organisasi kena berjaga-jaga jangan sampai kita mengambil peranan Haman. Bahasa ya, masa Haman ini dia kipas-kipas saja lebih kan. Agar Firaun ni terus sombong ya walaupun didatangkan bayyinat. Uh, bayinat pada waktu itu adalah uh, sembilan mukjizat Nabi Musa misalnya dan zaman kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada banyak mukjizat semuanya telah habis yang masih tinggal namanya apa ustaz Quran. Inilah mukjizat yang masih kekal yang kalau kita belajar elok-elok kita tidak mungkin akan menjadi orang yang takbur ya fastakbaru fil ard wa ma kanu sabiqin pasal itu menunjukkan bahawa kita tak dapat menghargai kepada kepada mukjizat bayyinat daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa kaitan dengan khabab sebentar tadi? Maksudnya ketika melihat kepada kisah ini baru tahu oh rupanya hebat Firaun itu. Mm -hmm. Hebat Haman hebat Qarun tetapi akhirnya mereka tenggelam ya, kalau Qarun itu tenggelam kalau katakan Firaun itu pun tenggelam dalam uh, apa dalam dia mengejar Nabi Musa dan dikekalkan mayat mumiannya itu agar menjadi petanda bagi kita bahawa sebenarnya keimanan tetap Allah bantu Allah tetap bantu. Cuma bila Allah bantu itu bukannya apa pakai karpet merah ustaznya. Ha dia bukan di apa ditabur dengan bunga-bunga wangi bukan. Ia penuh dengan onak duri itu yang Allah maklumkan di dalam ayat yang kedua, ayat yang ketiga surah surah Al-Ankabut. Dan ayat yang keempat itu penjelasan tentang kita. Ya bila Allah menyatakan tentang mereka fakullan akhadna bizambi Allah menyeksa mereka mengazab mereka itu kerana dosa. Maksudnya, alhamdulillah Allah. kita ini umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad pernah berdoa tiga perkara, uh, dua sahaja di diizinkan, satu tak. Yang dua itu umatnya tidak mati dalam kelaparan dan juga tidak diazab hingga hancur. Jadi apa saja yang berlaku sekarang ini COVID-19 dan sebagainya, ini bukan azab. Ini adalah fitnah daripada Allah untuk apa? Untuk kita hargai dan kita terus kuat menghadapinya, minta bantuan pada Allah agar kita bersih, agar bila kita bertemu Allah nanti kita adalah orang yang yang betul-betul bersih dalam keadaan kita beriman. Inilah perkara yang boleh kita ambil pelajaran Ustaz ya dalam kita berbincang beberapa ayat ini kalau paling kurang tiga perkara. Yang pertama kalau kita boleh melihat kepada ayat 33 tadi, kita perlu bertanggungjawab. okey itulah sinopsis Ataupun resolusi yang boleh kita ambil kita kena bertanggungjawab serta tidak senang duduk menjaga orang soleh dalam masyarakat. Ha, itu yang berlaku kepada uh, Nabi Lut sebentar tadi. Kalau kita tengok ayat 33 dan kemudian kita tidak menipu dalam bisnes ha, pada ayat yang ke 36, 37. Ya, resolusi kita tidak menipu dalam jual beli kerana apa? Kerana ia mengundang azab Allah Subhanahu Wa Taala. Dan resolusi kita yang ketiga yang kita boleh ambil yang ketiga jaga-jaga dengan syaitan yang sebenarnya dia akan hias dia tak hias pada Quran ini dia akan hias kalau tak tengok movie banyak-banyak ya tengok uh, cerita kartun ke bolehlah nak tengok ya tetapi dia hiaskan yang itu yang lainnya dia tidak hias dia rasa baca Quran ni berat kot Ya, Tetapi harapnya tuan-tuan yang berada di rumah Kita menjadi orang yang Yang sentiasa Menghiaskan Quran dengan suara yang baik ya, Ustaz, ya? Dan kita menghiaskan diri kita Dengan kalam daripada Allah subhanahu Inilah tiga perkara Yang harapnya tuan-tuan dah dengar sebentar tadi Sebesar sedikit Mungkin kita boleh uh, apa? Kita boleh tanya soalan lah terus Ustaz, ya? Kita hmm. ada kuis Tuan-tuan yang berada di rumah Dah pun memahaminya kita boleh tanya soalan kuis untuk tuan-tuan ya. Baik. Jadi untuk soalan tajwid Ustaz, boleh Ustaz mulakan dulu? Okey, untuk soalan tajwid uh, sudah pasti kita dah membaca daripada ayat yang ke-26 sehingga ayat yang ke-40. Mhm. Mm Okey, dalam ayat yang kita baca sebentar tadi, uh, sila, datangkan berikan, uh, ha. sila datangkan ataupun berikan tiga contoh mad badal. Ah. Uh, datangkan ataupun berikan tiga contoh mad badal dalam bacaan yang telah kita baca pada hari ini insyaallah mat badal ustaz ya. Ya yeah, mat badal. Mat badal. Uh, ustaz uh. nak cerita sikit ke mat badal tu apa? Ke biar uh. Uh, penonton mencari jawapan sendiri. Ah uh, kena cari jawapan sendiri. Boleh cari jawapan ya. sendiri. Okey baik. Alhamdulillah. Uh, jadi soalan saya ya, tuan-tuan nanti hantar jawapan uh, di uh, ni ya. Ada dua sama ada Facebook ataupun WhatsApp. Uh, ada tertera di atas skrin itu. Kalau Facebook letakkan hashtag quiz MQT dan kalau WhatsApp hantarkan ke nombor 0115564437. Ah ha, itu nombor. Uh, hantar WhatsApp walaupun bagi assalamualaikum pun dia akan balas ya uh, arahannya terus dia isi borang yang ada dia ada siap soalan dia akan diupdate tapi hari Jumaat baru dia lengkap. Hmm. Uh, yang kita nak tengok jawapan bermula hari Jumaat. Besok hari ini hantar jawapan kita tak tengok lagi ustaz uh, tuan-tuan sekalian ya. Baik. Jadi soalan tadabbur. Ha, soalan tadabbur apa? Soalan tadabur ialah nyatakan, ha, nyatakan nama nabi yang disampaikan dalam surah Al Ankabut. Ya, bukan ada hari ini. Ya, sepanjang surah Al Ankabut ni siapa nabi-nabi yang dijelaskan oleh Allah Subhanahuwataala. Jadi itu adalah uh, soalan untuk tadabur. Saya yakin tuan-tuan boleh jawab soalan mudah. Ya. Insyaallah saya doakan kumpul sampai hari Jumaat dan hari jumaat habis jam 1 boleh terus untuk untuk memberi jawapan ya insyaallah. Jadi tuan-tuan puan-puan hati Allah sekalian, inilah uh, seberdikit daripada apa yang kita dah lihat dan sebenarnya bila bercakap tadi tentang kisah tadi ustaz ya, kita uh, sebenarnya kena ulang banyak-banyak uh, hmm. ayat ini pasal hmm. nak menguatkan ya pasal kalau kita lihat sebenarnya uh, Nabi Nabi ini dia bila menghadapi ujian lepas tu datang malaikat menyelamatkan dengan izin Allah lah hmm. ya kalau kita tengok pada ayat yang ke 24 sebelum inilah sebelum hmm. ini semalam ada perkataan fa اللَّهُ مِنَ minan nar Allah selamatkan Nabi Ibrahim daripada api jadi sejuklah jadi sejuk dan salam kalau ayat pada Nabi Nuh contohnya Allah cakap pada ayat 15 fa anja fa anjaynahu wa ashabas ya kami selamatkan ya cuma bezanya bezanya dekat ayat Nabi Nuh itu fa kalau Nabi Ibrahim fa anjahu bezanya dekat situ tuan-tuan puan ialah kalau Nabi Nuh ada melibatkan tentera-tentera Allah air ya tentang langit bumi apa sebagainya kapal semuanya tentera Allah menyelamatkan tetapi dalam kes api... Ha. Dalam kes api ini... Allah tak menggunakan perkataan... Fa'anjainahu. Allah menggunakan perkataan... Fa'anjahu. Kami selamatkan... Pasal apa? Hanya Allah sahaja yang boleh... Tukar api biasanya... Panaslah Ustaz oh, kan? Tetapi panas. Allah boleh tukar anytime... Dan itu penggunaan istilah itu berbeza... Dan kalau kita tengok... Pada hari ini kita ada... Ayat yang kita baca tadi... Pada ayat 33... walamma anja'at rusuluna... Saya minta Ustaz lah... Baca ayat ni sekali lagi Bersama tuan-tuan yang berada di rumah Ayat 33 Ada perkataan Inna Itu juga kami selamatkan Pada ayat 33 Panjang tapi kita harapkan Memberi semangat kepada kita Kalau ada ujian Siapa akan selamatkan Sudah tentu Allah Al-Azizul Hakim Jom Ustaz okay, Kita sama-sama membaca ayat 33 Kita melihat bagaimana Uslub perkataan yang Allah Ta'ala gunakan Untuk menyelamatkan Ataupun memberi motivasi semangat kepada orang-orang yang berjuang dengan ya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Untuk frontliners ya, ya bila untuk, ada cabaran, mm, dia rasa siapa nak selamatkan pesakit-pesakit yang ramai ini? Asal lagi kita bersama dengan Allah, buat perkara yang betul, insya-Allah Allah, Allah Ta'ala bersama dengan orang-orang yang sabar insya-Allah. minasyaitanirrajim. Walamma نالو بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين ayat 33 itu menjelaskan kepada kita usahanya mm -hmm. tentang nabi lut tadi bila uh, ada malaikat yang datang maka dia rasa bimbang wadaqabihi sebenarnya kalau kita tengok langkah demi langkah mm -hmm. rasa sesak kemudian yakin bahawa la takhaf wala tahzan maksudnya Allah pasti tidak akan menyedihkan mm -hmm. membimbangkan maka datang pertolongan ha, jadi bila kita mula rasa sesak sahaja itu sebenarnya dah get ready lah tu pertolongan dah dekat dah itu syaratnya ketika sesak itu jangan stres jangan sampai kita kata ndahlah Allah tak tahulah bila lagi nak datang pertolongan jangan cakap gitu jangan mengeluh jangan mengeluh hmm. ketika rasa sesak itu memang kita manusia mengaku saja kita ya Allah aku ni duit tak ada ya Allah bisnes pun tak jalan sangat ya Allah anak aku ya Allah pasangan aku ya Allah kita betul-betul tetapi kita tahu bahawa bila kita dah mula rasa sesak itu bantuan akan sampai Ustaz untuk kita bersama memohon Allah agar memberi bantuan dalam keperitan kesesakan kita ya saat ini menghadapi cabaran COVID-19 ini Ustaz. Masya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Subhanallahil azim. سبحان من تعطف بالعز وقال به سبحان من لبس المجد وتكرم به سبحان من لا ينبغي التسبيح الا له سبحان ذي المجد والكرم سبحان الذي احصى كل شيء علمه سبحان الله عالم الخفيات رفيع الدرجات ذي العرش يلقي الروح من امره على من يشاء من عباده غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب billah la ilaha illallah wa ilaihi almasir ya allah ya tuhan kami ampunkanlah akan dosa-dosa kami ini ya allah ya allah kau berilah kekuatan kepada kami untuk menghadapi ujian yang besar ini ya allah ya allah kau berikanlah kesabaran kepada kami dalam menghadapi ujian yang begitu perih ini ya allah Ya Allah, Ya Tuhan kami, kau angkatlah segera wabak ini daripada kami, Ya Allah. Ya Allah, kau hilangkanlah segera wabak COVID-19 ini daripada kami ini, Ya Allah. Ya Allah, janganlah kau uji kami dengan ujian yang kami tidak mampu hadapinya, Ya Allah. Ya Allah, kau kurnikanlah pahala kepada kami di atas ujian yang besar ini, Ya Allah. Ya Allah, kau berikanlah hikmah kepada kami, Ya Allah. Perlihatkanlah hikmah kepada kami di atas ujian ini, Ya Allah. Ya Allah kepada pejuang-pejuang barisan pejuang, hadapan kami ini Ya Allah Kau berilah kekuatan kepada mereka Ya Allah mempertahankan demi agama ini Allah Ya Allah kepada pejuang-pejuang kami Ya Allah Kau berilah kekuatan kepada mereka Ya Allah Untuk menamatkan negara kami ini Ya Allah Ya Allah keampunkanlah dosa-dosa mereka Ya Allah Berikanlah ganjaran pahala kepada mereka Ya Allah Di atas usaha dan jihad mereka ini Ya Allah Ya Allah Tuhan kami kau peliharakanlah keluarga mereka Ya Allah berikanlah kebaikan kepada mereka semua ya Allah ya Allah kami melangkah Ramadan pada tahun ini ya Allah Berikanlah kekuatan kepada kami untuk melakukan qiyam Untuk menghidupkan Ramadhanmu, Ya Allah Ya Allah, berikanlah kekuatan kepada kami untuk melaksanakan ibadat puasa di siang hari, Ya Allah Ya Allah, berikanlah kekuatan kepada kami untuk membaca Al-Quran, Ya Allah Ya Allah, rezekikanlah kepada kami untuk khatam Al-Quran pada Ramadhan kali ini, Ya Allah Ya Allah rezekikanlah kepada kami untuk khatam membaca ayat-ayat Al-Quran pada Ramadan tahun ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami janganlah kau kurangkan pahala kami di atas kesalahan kami dalam membaca Al-Quran ya Allah. Ya Allah jangan kau kurangkanlah pahala kami ya Allah. Jangan kau kurangkan pahala pahala kami ya Allah. Jika kalau kami salah membaca Al-Quran ya Allah. Kami insan yang lemah ya Allah. Terimalah bacaan Al-Quran kami, Ya Allah. Berikanlah ganjaran kepada kami, Ya Allah. Ya Allah, kau jadikanlah Al-Quran yang kami baca pada hari ini akan datang pada hari kiamat sebagai syafaat untuk membantu kami semua, Ya Allah. Ya Allah, kau jadikanlah kami semua di kalangan ahli-ahli Al-Quran, Ya Allah. Ya Allah, kau jadikanlah kami semua di kalangan orang-orang yang mencintai akan Al-Quran, Ya Allah. Ya Allah, kau jadikanlah kami semua di kalangan orang-orang yang sentiasa membaca, mengamalkan, mentadabur isi kandungan Al-Quran, Ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami ampunkanlah dosa kami ini ya Allah. Ya Allah kasnarlah kami semua ya Allah di kalangan hamba-Mu ya Allah yang diberdekakan daripada azab-Mu ya Allah. Hmm. Ya Allah kasnarlah kami semua ya Allah di kalangan hamba-Mu yang diberdekakan daripada api-Mu ya Allah. Sebagaimana sabda janji Nabi-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan Kau lepaskan, merdekakan hamba-Mu di bulan Ramadan ya Allah. Snarlah kami ya Allah. Pandanglah kami ya Allah berikanlah kami di kalangan orang-orang yang saleh ya Allah hmm. wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin Amin amin ya rabbal alamin. Moga-moga Allah menerima doa kita pada hari ini. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang berada di rumah yang terus bersama untuk kita mendalami, baca, faham dan mendalami al-Quran. Mungkin pada hari ini tuan-tuan nak mengambil gambar dengan keluarga masing-masing ustaz ya. Boleh tag TV Al Hijrah ataupun mungkin tag ustaz ataupun tag saya dekat Facebook kerana kita nakkan semangat membaca al-Quran pada bulan Ramadan ini kita berkongsi dengan lebih ramai ya dan dalam masa yang sama kita nak berkongsi dengan ramai lagi membaca al-Quran kita ingin mewakafkan ya bagi tuan-tuan yang ada peluang ingin menyebarkan kemanisan al-Quran ini dalam kempen wakaf al-Quran di mana tuan-tuan akan ada nombor telefon ya yang tertera di atas skrin untuk sama-sama kita menyebarkan Al-Quran ke seluruh hospital dan pusat kesihatan seluruh negara ya. Jadi tuan-tuan ambil gambar di rumah tuan-tuan tapi harapnya nanti bila Quran sampai di hospital ini kita nampak pesakit-pesakit ya, frontliners yang ada membaca Al-Quran bersama itu adalah rahsia bagaimana untuk kita berinteraksi ya dengan pelbagai ujian tetapi kita ada panduan daripada Al-Quran. Kita akan bertemu pada ulangan pada jam 10 malam ini insya-Allah dan juga bahagian yang ketiga ustaz surah al-ankabut masih lagi kita belum habis bagaimana Allah menghiburkan sahabat menghiburkan kita dalam menghadapi ujian pada hari esok insya-Allah pada masa yang sama jam 12 dalam program kita Malaysia Quran Time Musaada Covid-19